di dunia akan ringan hisabnya di akhirat, yang tidak bermuhasabah di dunia akan berat hisabnya di akhirat. Demikian yang dikatakan tentang bagaimana seseorang perlunya untuk bermuhasabah dalam perhubungan diri kita dengan orang lain. Ayajazu ahadukum an yakuna ka Abi Damdam, adakah kamu lemah untuk menjadi seperti Abu Damdam yang mengatakan Allahumma inni tasaddaqtu bi irdi. Keesokan harinya Rasulullah bertanya, siapa هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيئنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menghimpunkan kita berada di satu acara, satu majlis yang bertujuan untuk membersihkan hati kita, untuk mengobati luka di dalam hati, untuk membenahi kekurangan di dalam jiwa, untuk membersihkan noda-noda yang ada di dalam hati ini, agar supaya tidak dinampak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala perkara yang tidak disukai oleh Allah, oleh kerana apa yang dipandang dalam tubuh badan kita adalah hanya hati manusia. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak tengok kepada rupa paras tubuh badan kamu, akan tetapi yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah hati kamu. Apa agaknya kita bila mana melihat apa yang tersimpan di dalam hati ini, yang menjadi wadah dan tempat dipandang sentiasa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adakah Allah akan mendapati di dalam hati kita perkara yang disukai oleh Allah ataupun sebaliknya? Kita ingin merayu pada majlis seumpama ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berzikir kepada Allah agar supaya zikir itu menghidupkan hati kita yang keras, menghidupkan hati kita yang mati, melembutkan hati kita yang keras dan menyedarkan hati kita yang lalai. Kerana zikir ini adalah menjadi penawar supaya hati kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita pada majlis hari ini juga mengadu dan merayu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hati ini yang sentiasa tertumpu kepada perkara-perkara yang memutuskan perhubungan hati ini dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melalui pandangan kepada perkara yang tidak disukai oleh Allah melalui mata yang masuk ke dalam hati, daripada apa yang kita dengar oleh telinga perkara-perkara yang batil yang masuk ke dalam hati, daripada perkara yang terkeluar daripada lisan kata-kata yang buruk yang itu adalah cerminan daripada isi hati, daripada tindakan tangan dan anggota tubuh badan kepada tempat-tempat yang tidak diridai oleh Allah yang mana itu adalah suruhan daripada hati. Dan kita merayu dan mengadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengeluh agar supaya hati ini diputuskan daripada perkara-perkara yang memutuskan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada hasad dengki yang selalu ada di dalam hati, daripada sifat sombong dan takabur serta riya yang ada di dalam hati, daripada kecintaan kepada keduniaan yang bersemadi di dalam hati. Adakah bila mana ini semua ada di dalam hati kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala suka kepada hati yang dipandang sentiasa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun sebaliknya Allah tidak pandang kepada hati yang di dalamnya ada terlalu banyak sampah ataupun noda dan kotoran daripada dengki kepada orang lain, hasad kepada orang lain, benci kepada orang lain, buruk sangka kepada orang lain, suka memaki kepada orang lain, melihat perkara yang tidak ridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Oleh karena yang demikian, majlis seumpama ini untuk berzikir kepada Allah dan berselawat kepada Rasulullah, agar supaya Allah Subhanahu wa ta'ala mengubati hati kita. Lebih-lebih lagi dengan berselawat kepada Rasulullah yang beliau adalah merupakan dokter kepada hati. Bila mana dokter yang ada di zaman kita sekarang mengubati orang lain dengan ubat dan juga ramuannya, baginda Rasulullah adalah dokter kepada hati umat Islam dengan doanya, dengan ajarannya, dengan kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana beliau tidak dikatakan sebagai tabibul qulub, sebagai dokter kepada hati, sementara ramai daripada orang yang hidup bersama dengan Rasulullah yang punya sakit di dalam hatinya, yang itu adalah merupakan penyakit yang lebih berbahaya berbandingkan kepada penyakit tubuh badan, terubati dengan doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Salah seorang daripada mereka bernama Fudhalah yang ingin membunuh kepada Rasulullah kerana kebencian yang bersemadi di dalam hatinya. Tidak menghampiri kepada Rasulullah kecuali ingin membunuh kepada Rasulullah, sehingga dihampiri oleh Rasulullah dan dipegang dadanya lalu dibacakan dengan doa. Kata Fudhalah mengatakan, tidak diangkat tangan Rasulullah daripada dada aku, melainkan tidak ada orang yang lebih aku cintai melebihi daripada cinta aku kepada Rasulullah, yang sebelumnya tiada orang yang aku lebih benci daripada benci aku kepada Rasulullah. Dengan tangannya yang menyentuh kepada dada Fudhalah, menjadi berubah daripada benci kepada kasih kepada baginda Rasulullah. Maka beliau adalah merupakan dokter kepada hati. Seseorang yang mempunyai niat dan azam untuk melakukan perzinaan, datang kepada Rasulullah dan meminta izin untuk melakukan perkara yang sedemikian. Setelah diingatkan oleh Rasulullah dan dipegang dadanya juga dengan dibacakan doa, tidak diangkat tangan Rasulullah daripada dada orang itu, melainkan dia berkata, kalau sebelum ini adalah zina yang aku ingin lakukan, setelah diangkat tangan Rasulullah tidak ada perbuatan yang lebih aku benci daripada kebencian aku kepada perbuatan zina. Beliau adalah merupakan dokter kepada hati dengan doanya, dengan ajarannya, dan juga dengan kasih kita kepada Nabi Muhammad. Oleh karena itu majlis ini diadakan dengan kita berselawat kepada Rasulullah untuk menjadi penawar kepada hati kita yang dipenuhi dengan perkara-perkara yang tidak baik di dalam hati ini. Dan sungguh apa yang istimewa kepada seseorang di sisi Allah adalah bukan kedudukannya, bukan keturunannya, bukan latar belakangnya, bukan jawatannya, akan tetapi hati orang itu di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana tidak, sementara Nabi Musa alaihissalam berdoa kepada Allah agar supaya dibersihkan hatinya dan dilapangkan hatinya, Nabi Musa berkata sebagaimana disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi syrah li sadri, ya Allah, bersihkan, lapangkan dada aku ini. Minta dibersihkan daripada perkara-perkara yang dapat mengotori hati. Bukankah di zaman kita sekarang ini ramai daripada manusia yang hatinya, yang tubuh badannya sehat tetapi hatinya sakit. Pandangan matanya sehat tetapi menjadi pintu kepada virus untuk masuk ke dalam hati daripada pandangan-pandangan yang mungkar. Telinganya sehat akan tetapi menjadi pintu laluan kepada apa yang didengar, perkara-perkara yang mungkar. Yang masuk melalui mata dan telinga ini masuk kemana kalau bukan kepada hati kita? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, innar rajula, sesungguhnya seorang hamba itu idza adnaba, kalau melakukan satu dosa, nukkita fi qalbihi nuktatan sauda, akan diberikan titik noda berwarna hitam di dalam hatinya bila mana satu dosa dibuat. Bila mana lebih daripada satu dosa, maka titik noda itu semakin bertambah
hatta yaswaddal qalbu kulluh, sehingga hati itu menjadi gelap, menjadi hitam, menjadi keras, sehingga susah untuk mendengar nasihat daripada orang lain, sehingga susah untuk menitikkan air mata ketika membaca Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim bahwasanya Allah adhaka wa abka, Allah adalah yang mentertawakan, yang menjadikan orang ketawa dan juga menangiskan, menjadikan orang menangis bila akan ketawa dan bila akan menangis. Kita mengeluh kepada Allah kerasnya hati ini karena tidak pernah menitiskan air mata takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi mungkin menangis karena barang berharga kita hilang, mungkin karena handphone kita hilang, ataupun tidak berjaya dalam exam, ataupun perkara-perkara yang bersifat keduniaan, mungkin kita menangis. Tapi bila kita menangis karena bila kita menangis bila mana kita tidak khusyuk ketika beribadah kepada Allah, bila kita menangis kita membaca Al-Quran tidak menginsafi isi kandungan Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran menceritakan tentang segolongan para as-sahabah yang duduk yang duduk bersama satu dengan yang lain, lalu mereka berbicara dan bersembang, lalu mereka tergelak dan ketawa dalam majlis itu. Gelak ketawa mereka didengar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lalu baginda Rasulullah keluar daripada rumahnya menghampiri kepada golongan para as-sahabah tadi yang duduk, kemudian ketawa, mungkin perkara-perkara yang mengundang mereka ketawa. Kata baginda Rasulullah bersabda kepada mereka, adakah kamu sudah menjamin syurga kamu untuk kamu memasuki ke dalamnya sehingga kamu masih sempat untuk ketawa ketika berada di sini sekarang, yakni ketika berada di dunia? Subhanallah, mereka ketawa bukan untuk hal-hal yang mungkar, akan tetapi kedudukan mereka itu yang dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam agar supaya tidak lalai dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala menegur kepada mereka yang ketawa walaupun mereka orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, karena kemuliaannya itulah Allah menghendaki mereka melakukan perkara yang hebat dan yang mulia juga, yang tak boleh ditandingi oleh mana-mana generasi setelah mereka para as-sahabah. Diturunkan ayat di dalam Al-Quranul Karim menegur kepada mereka dalam firman-Nya, alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladzina tala 'alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Alam ya'ni lilladzina amanu, bukankah sudah tiba bagi orang-orang yang beriman, an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah, agar supaya hatinya itu khusyuk ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hatinya tersentuh bila mana berzikir, hatinya sejuk bila mana berzikir, baik membaca Al-Quran ataupun berzikir kepada Allah. Karena hati ini bila mana tidak diberikan penawarnya, tidak diberikan ubatnya, akan menjadi keras sehingga berpenyakit di dalam hati tersebut. Demikian di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan hati ini bila mana tidak diubati dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi keras. Kata baginda Rasulullah, innal qalba la yasda' kama yasda'ul hadid. Hati ini boleh menjadi keras seperti mana hati ini boleh menjadi karat sebagaimana karatnya besi. Wajilauhu, dan untuk menghilangkan karatnya hati ini adalah membaca kepada Al-Quranul Karim. Oleh karena itu, berapa banyak kita membaca Al-Quranul Karim, semakin kurang orang membaca Al-Quran, secara tidak sedarkan diri semakin tebal karatnya di dalam hati, sehingga tak terasa kalau hatinya sakit walaupun diselimuti dengan penyakit, walaupun dipenuhi dengan penyakit, disebabkan sudah kebal, hatinya sudah keras, sehingga tak tersentuh dengan apapun bacaan daripada Al-Quranul Karim, sehingga mereka para as-sahabah dahulu adalah menangis bila mana hatinya itu tak tersentuh dengan Al-Quranul Karim. Fa in lam tabku fatabakau, kalau kamu tak mampu untuk menitiskan air mata
dalam keadaan takut kepada Allah Subhanahu wa taala, berpura-puralah kamu menangis disebabkan oleh karena orang yang dia membaca ayat Al-Quranul Karim menceritakan tentang masalah azab, tak tersentuh kepada hatinya, bahkan seakan-akan dia pun terjamin keselamatannya, adalah hati yang bermasalah bila mana tidak tersentuh dengan bacaan Al-Quranul Karim. Bagaimana tidak, sementara para as-sahabah yang ketawa pada waktu itu ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala supaya tidak lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Sesungguhnya pada hakikatnya adalah bukan buta itu buta pada mata, tetapi buta yang sebenar adalah buta di dalam hati ini. Di zaman kita sekarang ini adalah dipenuhi dengan penyakit-penyakit di luar sana yang memutuskan hati ini daripada berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, daripada perkara-perkara yang melalaikan kita dari hal-hal keduniaan, yang kita mengharapkan moga-moga dengan majlis seumpama ini perkara tersebut adalah dihilangkan oleh Allah, dan tidak lagi perkara-perkara keduniaan memutuskan hati ini untuk sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, karena hati yang selamat sahaja, hati yang bersih sahaja, hati yang hidup sahaja yang akan mendatangkan manfaat kepada tuan empunya hati nanti di hari kiamat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Tiada akan mendatangkan manfaat kepada seseorang nanti di hari kiamat kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat, yang tidak ada hasad dengki kepada orang, yang tidak ada perasaan benci kepada orang, yang tidak ada perasaan buruk sangka kepada orang, yang tidak syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, hati yang tidak mempunyai perasaan tidak suka kepada orang lain. Walihada dalam hadis dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menunjukkan bagaimana anugerah yang paling besar diberikan oleh Allah kepada seseorang yang beriman bila mana hatinya itu dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun jasad ini yang diberikan hidup dengan ruh adalah merupakan jasad ini gafas, umpama sangkar untuk menempati ruh. Akan tetapi hakikat kehidupan yang ada pada manusia adalah bukan hanya dapat berjalan di atas muka bumi ini karena kita berkongsi dengan orang kafir dalam berjalan di atas muka bumi, kita berkongsi dengan hayawan berjalan di atas muka bumi ini. Allah Subhanahu wa taala membezakan orang yang berjalan di atas muka bumi ini, yang beriman dan yang tidak beriman, diperumpamakan oleh Allah. Yang tidak beriman umpama orang mati walaupun berjalan di atas muka bumi, yang beriman adalah dikatakan hidup sama-sama berjalan di atas muka bumi ini. Afaman kana maitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kama mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Afaman kana maitan, Allah berfirman, adakah orang yang dia mati itu dihidupkan, kami Allah hidupkan. Afaman kana maitan, adakah orang yang mati, fa ahyainahu, kami hidupkan, kata Allah Subhanahu wa taala, wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, dan aku jadikan untuknya cahaya untuk berjalan di tengah-tengah manusia. Kama mathaluhu, sama dengan orang yang berada dalam kegelapan, yakni orang yang dia adalah orang yang tidak hidup daripada orang-orang kafir, laisa bi kharijin minha, berada dalam kegelapan, tak tahu macam mana nak pergi. Diberikan perumpamaan oleh Allah orang yang beriman, yang hatinya itu dihidupkan dengan iman, ini orang yang hidup. Afaman kana maitan, apakah orang yang mati, fa ahyayna, kami hidupkan. Apa makna kami hidupkan? Hatinya dihidupkan, jiwanya menyala dengan cahaya iman. Orang yang diberi kehidupan di dalam hati dan jiwanya itu dengan merasakan iman tak sama dengan orang yang hidup jasadnya tapi berada dalam kegelapan. Kegelapan apa maksudnya? Kegelapan di dalam hati, walaupun dunia ini diterangi dengan pelbagai macam cahaya yang boleh menerangi perjalanannya di dalam hidup ini dari perkara yang zahir, tetapi hatinya gelap, hatinya tak ada cahaya. Orang yang hidup di dunia ini hatinya dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ja'alna lahu nuran, kami Allah jadikan untuknya nuran,
cahaya, yamshi bihi finnas, dia berjalan di tengah-tengah manusia, berjalan di tengah-tengah orang kafir, berjalan di tengah-tengah orang fasik, wala orang munafik. Akan tetapi ini berjalan sama-sama dengan manusia yang lain, tapi hatinya hidup. Yang lain daripada orang-orang kafir yang tidak beriman, walaupun sama-sama berjalan, adalah berjalan di atas muka bumi ini, hatinya mati. Yang dinilai oleh Allah subhanahu wa ta'ala adalah orang yang hatinya hidup, yang diberi cahaya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Moga-moga kita termasuk orang yang hati kita diberi cahaya oleh Allah subhanahu wa ta'ala, supaya tidak sama dengan orang-orang yang sama-sama berjalan di atas muka bumi ini. Mungkin boleh dikatakan sebagai mayat yang berjalan karena hatinya tidak dipenuhi dengan cahaya iman oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam diberikan satu anugerah oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yang anugerah itu diminta oleh Nabi Ibrahim, oleh Nabi Musa dalam ayat yang saya bacakan tadi. Hanya saja bezanya adalah kalau Nabi Musa meminta kepada Allah, kalau baginda Rasulullah diberi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Musa mengatakan, Rabbi syrah li sadri, ya Allah lapangkan hati dan dada aku. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak, bukankah aku Allah subhanahu wa ta'ala, kami Allah lapangkan dan bersihkan dada kamu, hati kamu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga hatinya adalah hati yang paling bersih, sehingga dadanya adalah dada yang paling lapang, sehingga jiwanya adalah jiwa yang paling bersih, disebabkan Allah subhanahu wa ta'ala yang hanya memandang kepada hati hamba-hambanya. Tidak boleh ada sesiapa pun juga yang melebihi, hatinya lebih bersih daripada Rasulullah, diberikan terlebih dahulu oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga beliau adalah orang yang digelari dengan tabibul qulub, sebagai dokter kepada hati, karena beliau adalah diubati oleh Allah subhanahu wa ta'ala hatinya. Allah subhanahu wa ta'ala memberikan perumpamaan kehidupan di dalam syurga, yang kehidupan di dalam syurga itu realitinya ada contohnya di dunia bagi mereka yang mahu meniru hidup seperti orang berada di dalam syurga. Walaupun hidup di dunia boleh menyerupai kehidupan orang di dalam syurga. Apakah yang kehidupan di dunia ini yang boleh menyerupai orang yang hidup di dalam syurga? Kata Allah subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quranul Karim, ketika menceritakan tentang orang yang masuk dalam syurga, Allah berfirman, wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, dan kami Allah subhanahu wa ta'ala cabut ma fi qulubihim, di dalam hati mereka. Apa yang dicabut oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam hati mereka? Min ghillin, daripada sifat hasad dengki yang bersemadi di dalam hati, dicabut oleh Allah subhanahu wa ta'ala di syurga. Supaya apa? Ikhwanan, mereka saling bersaudara, ala sururin, berada dalam katil-katil, mutaqabilin, saling bertemu satu dengan yang lain, tiada benci, tiada dengki, tiada marah, tiada pandang rendah kepada orang lain. Ini kehidupan mereka yang berada di dalam syurga. Orang yang mahu membersihkan di dalam kehidupan di dunia ini hatinya untuk tidak dengki kepada orang, tidak hasad kepada orang, tidak benci kepada orang, maka kehidupannya sudah berada di dalam syurga dunia sebelum syurga akhirat, yang mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam memberikan perumpamaan kepada mereka para as-sahabah dengan mengatakan, ayajazu ahadukum an yakuna ka abi dhamdham, adakah kamu ini tidak mampu, adakah kamu ini lemah untuk menjadi seorang seperti Abu Dhamdham? Subhanallah, Abu Dhamdham adalah orang yang tidak dikenali di kalangan para as-sahabah, tapi Nabi tahu, sebab yang maha mengetahui memberitahu kepada Nabi SAW. Siapa itu Abu Dhamdham? Abu Dhamdham adalah seseorang yang setiap kali keluar daripada rumahnya, dia berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni atasaddaqu bi irdi, Allah, aku nak bersedekah dengan kehormatan
marwah aku, dan aku tidak akan tuntut siapa saja yang maki aku, yang cakap keburukan tentang aku, yang banyak apa orang nak buat kepada aku. Atasaddaqu bi'irdi, aku bersedekah kepada mereka dengan tidak menuntut kepada mereka, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak mahu di dalam hatinya ada perasaan dengki, benci ataupun tidak suka kepada orang lain, dan itu yang menjadi harapan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang pernah bersabda kepada para ashabah, mengatakan, la yablughanni ahadum minkum an ahadin ashabi bisu' fa inni uridu an akhruja ilaikum wa ana salimus sadri. Jangan ada seorang pun, kata Nabi SAW, daripada kamu yang menyampaikan kepada aku tentang berita yang tidak baik tentang sahabat-sahabat aku, tentang teman-teman aku. Jangan ada seorang pun yang cerita pasal benda tak baik tentang sahabat-sahabat aku, karena aku setiap hari ini ingin keluar daripada rumah dalam keadaan aku ini hati aku selamat, yakni tidak punya perasaan tidak suka kepada orang lain. Kalau ada orang yang menyampaikan kepada Rasulullah tentang fulan bin fulan itu perbuatannya begini dan begitu, kalau Nabi terjumpa dengan orang itu akan teringat dengan informasi yang disampaikan kepada Rasulullah tentang si fulan yang diceritakan keburukannya, maka ada sesuatu yang berganjal di dalam hati Rasulullah tentang fulan bin fulan. Yang berganjal di dalam hati Rasulullah tentang fulan bin fulan itu yang Nabi tak mau. Makanya dikatakan, jangan kamu beritahu kepada aku perkara yang tidak baik tentang sahabat aku, karena aku ingin keluar daripada rumah tak bawa perkara yang tidak baik kepada sahabat-sahabat aku secara keseluruhan. Apa maksud daripada hadis ini? Selain menunjukkan bagaimana kehormatan para sahabat yang tidak boleh dinodai ataupun disebutkan keburukannya, juga ingin melihat bahwasanya Rasulullah memberikan sebab kenapa beliau mengatakan demikian. Saya ingin keluar hati saya selamat, tak punya perasaan tidak baik kepada orang lain dengan tidak mendengarkan informasi yang tidak baik tentang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tetapi di zaman kita sekarang orang bersaing menggunakan SMS-nya, menggunakan WhatsApp-nya, menggunakan Facebook-nya tentang keburukan si fulan, dihantarkan dengan gambarnya sekali, dengan videonya sekali, tidak mengira, tidak bermuhasabah, tidak dilihat perbuatannya akan dipertanggungjawabkan oleh Allah dengan menanamkan kebencian kepada orang ramai semua yang menerimanya, menanamkan tidak suka kepada orang ramai tentang apa yang sudah disebarkan. Kita adalah dipertanggungjawabkan oleh Allah setiap apa yang kita perbuat. Oleh sebab itu dosa orang lain tidak akan kita tanggung, dan orang lain pun tidak akan menanggung dosa kita. Apa yang kita buat itu yang kita tanggung. Kama tadinu tudan, macam mana kamu buat, dengan itu juga kamu akan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisablah diri kamu ketika berada di dunia sebelum kamu nanti dihisab oleh Allah nanti di akhirat. Orang yang banyak bermuhasabah di dunia akan ringan hisabnya di akhirat, yang tidak bermuhasabah di dunia akan berat hisabnya di akhirat. Demikian yang dikatakan tentang bagaimana seseorang perlunya untuk bermuhasabah dalam perhubungan diri kita dengan orang lain. Ayajazu ahadukum an yakuna ka Abi Damdam, adakah kamu lemah untuk menjadi seperti Abu Damdam yang mengatakan Allahumma inni tasaddaqtu bi irdi. Keesokan harinya Rasulullah bertanya, siapa yang semalam itu dia berkata bahwasanya aku bersedekah dengan kehormatan aku? Maka berilah Abu Damdam, ana ya Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, innallaha gabila sadaqataka, Allah sudah terima sedekah kamu. Sedekah apa yang disedekahkan Abu Damdam? Tidak mahu membawa perasaan tidak suka kepada orang lain. Tapi di zaman kita sekarang kita menaburkan, membakar api kemarahan dan juga kebencian satu dengan yang lain. Dabba ilaikum da'ul umam, akan kamu ditimpa dengan penyakit yang ditimpa dengan umat-umat yang pernah menimpa kepada umat sebelum kamu. Apakah penyakit itu ya Rasulullah? Al-hasad wal baghdha, perasaan hasad dengki dan perasaan benci kepada orang lain. Fahiyal haliqah, kata baginda Rasulullah, itu semua adalah merupakan pencukur. Kata baginda Rasulullah, la aqulu haliqatu sya'ri, ianya bukan pencukur kepada rambut, walakin haliqatu din, akan tetapi perasaan hasad dan dengki itu adalah pencukur kepada agama. Bukankah dengan hasad orang membunuh? Bukankah dengan benci orang membunuh? Bukankah orang dengan dua penyakit ini melakukan perkara yang merupakan satu perbuatan yang dosa besar?
disebabkan oleh karena penyakit yang ada di dalam hati. Tidak berfikir tindakannya di luar kawalan disebabkan oleh karena tidak memperhatikan apa yang ada di dalam hatinya. Maka kita dalam majlis seumpama ini adalah ingin meraih daripada Allah Subhanahu wa taala satu pemberian yang amat besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para anbiya dan para sulaha serta para orang-orang yang bertakwa, yang kita berharap moga-moga dengan majlis seumpama ini Allah Subhanahu wa taala bersihkan hati kita, Allah lembutkan hati kita, Allah bersihkan jiwa kita untuk tidak ada di dalam hati benci kepada orang lain, untuk tidak ada di dalam hati dengki kepada orang lain, tidak ada di dalam hati buruk sangka kepada orang lain. Dijadikan anggota tubuh badan ini pintu untuk kita sentiasa hampir dan ingat kepada Allah. Dijadikan mata ini adalah dapat menitiskan air mata karena takut kepada Allah. Dijadikan telinga ini adalah pintu laluan untuk mendengarkan ayat-ayat dan bacaan-bacaan yang mengingatkan akal dan hati kita kepada Allah. Dijadikan lisan kita ini basah untuk berzikir kepada Allah. Yang kesemua daripada ini menjadi penawar kepada hati kita. Demikian yang kita harapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga tiba satu hari nanti kita berjumpa dengan Allah dalam keadaan hati kita selamat, dalam keadaan hati kita bersih insyaallah. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin سليم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك وترضى بقضائك يا رب العالمين. اللهم صفي قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا من الحسد والحقد والنفاق والكبر والرياء وسوء الظن يا رب العالمين. وأحل محلها في ذلك دوام الذكر إليك ودوام الخشوع لك ودوام التذكر إليك يا رب العالمين. Ya Rabbal Alamin, Ya Allah, jadikan kami dalam majlis ini adalah dalam golongan orang-orang yang Kau rahmati, Engkau ampuni, Engkau sayangi, Engkau kasihi, Engkau cintai. Sesungguhnya kami datang untuk meraih kecintaan-Mu, kami datang untuk menyebut nama-Mu, kami datang untuk disebut juga oleh-Mu ya Rabbal Alamin. Engkau tidak pernah menghampakan sesiapa yang merayu dan mengharap kepadamu, dan kami yakin harapan kami tidak Engkau hampakan. Ya Allah, kami berbaik sangka dan sepenuh baik sangka kalau apa yang kami harapkan Engkau berikan lebih daripada apa yang kami minta kepada Engkau. Sesungguhnya kami meyakini sentiasa pemberian-Mu lebih daripada apa yang diminta oleh hamba-hamba-Mu. Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jadikan kami hamba-hamba-Mu yang Kau cintai. Jadikan kami adalah orang-orang yang saleh. Ya Allah, jadikan kami dalam golongan orang-orang yang berikan husnul khatimah indal maut. Amin. Allahumma amin. Hadza billahi taufiq.